Lưu ăn này. Để xuống tôi. Put here.
Hmm. So I just stop. Start. Computer. Assalamualaikum, selamat petang kepada semua yang hadir. Saya adalah Dr. Muhammad Faris Iman Leong bin Abdullah, pakar psikiatri dari Hospital Pantai Sungai Petani. Jadi pada petang ini, saya akan berkongsi serba sedikitlah tentang stres dan juga kemurungan ataupun depresi dengan kesemua yang hadir. Jadi sekarang ni isu kesihatan mental ni semakin berleluasa di Malaysia, dan daripada statistik yang ditunjukkan, sebanyak 29% daripada penduduk ataupun populasi di Malaysia ni telah pun diganggu ataupun dijejaskan oleh penyakit mental, dan daripada 29% daripada yang terjejas dengan penyakit mental, sebanyak 1.9 hingga 2% atau peratus daripada orang yang mengalami sakit penyakit mental ni mengalami kemurungan. Jadi sebelum tu kita perlu membezakan di antara stres dan depresi. Sebenarnya stres dengan depresi adalah berbeza, di mana stres ni adalah sesuatu fenomena normal yang akan dihadapi oleh semua orang, termasuk saya jugalah. Jadi depresi pula merupakan salah satu jenis penyakit mental. Jadi stres ni mempunyai tanda-tanda tertentu, tetapi jika seseorang tu mengalami stres, fungsi utama harian seperti fungsi pekerjaan, fungsi akademik dan juga fungsi sosial tidak terjejas. Dan biasanya tanda-tanda stres akan hilang ataupun lenyap jika punca yang menyebabkan stres itu telah pun diselesaikan ataupun telah pun hilang. Depresi pula adalah berbeza, di mana fungsi utama harian seperti fungsi akademik, fungsi sosial ataupun fungsi pekerjaan terjejas, bergantung pada tahap kemurungan yang dihadapi. Dan juga tanda-tanda kemurungan akan berlarutan untuk satu jangka masa panjang. Jadi itulah perbezaan di antara stres dengan depresi. Di antara tanda-tanda depresi yang kita perlu ingat untuk kita mengenal pasti penyakit kemurungan, ada 9 tanda kesemuanya. Tanda pertama adalah perasaan ataupun mood yang murung yang dihadapi hampir tiap-tiap hari. Dan tanda pertama ni, seseorang pesakit yang mengalami mood yang murung dapat membezakan di antara mood sedih yang biasa dengan mood murung. Jadi itulah tanda depresi yang pertama, iaitu perasaan ataupun mood yang murung. Tanda yang kedua adalah hilang minat dan hilang keseronokan untuk melakukan hampir kesemua aktiviti harian. Jadi jika seseorang tu melakukan hobi yang dia suka sebelum tu, biasanya dia tidak akan rasa seronok untuk melakukan aktiviti tersebut jika dia mengalami kemurungan ataupun depresi. Tanda yang ketiga adalah insomnia ataupun susah nak tidur, ataupun seseorang tu mungkin juga akan tidur berlebihan
jika mengalami depresi. Jadi sama ada seseorang tu mengalami kesukaran untuk tidur ataupun tidur yang berlebihan. Tanda yang keempat depresi pula adalah hilang selera makan ataupun berat badan berkurang. Ataupun ada juga setengah pesakit yang mengalami berat badan yang bertambah ataupun selera makan yang bertambah. Itu adalah tanda keempat kemurungan ataupun depresi. Tanda yang kelima depresi adalah kehilangan tenaga ataupun cepat berasa penat. Jika seseorang tu tidak melakukan apa-apa pun, dia senang juga akan rasa penat. Dan biasanya disebabkan oleh itu seseorang tu akan melakukan aktiviti yang berkurangan berbanding dengan biasa. Tanda yang keenam pula adalah pergerakan ataupun percakapan ataupun fikiran atau pemikiran seseorang tu menjadi perlahan jika dibandingkan dengan biasa lah. Jadi ada juga setengah pesakit pula tidak mengalami pergerakan atau fikiran yang perlahan, tetapi mereka akan menjadi tidak boleh duduk diam, sentiasa kena bergerak dari sini dan ke sana dan tidak boleh duduk dengan diam, okey, ataupun kita panggil restlessness. Jadi itu adalah tanda yang keenam depresi. Tanda yang ketujuh depresi adalah seseorang tersebut akan rasa diri sendiri dia tu tidak berguna. Dia rasa dia dah tak berguna dah, dan hidup jadi tak bermakna. Dia rasa diri sendiri ni beban kepada keluarga, dan juga ada setengah orang ni yang berasa salah walaupun tidak melakukan apa-apa perkara yang buruk, tetapi sentiasa berasa diri sendiri ni banyak buat salah. Tanda yang ke-8 depresi adalah hilang tumpuan ataupun kurang fokus apabila melakukan sesuatu aktiviti ataupun kerja, ataupun fikiran jadi cepat lupa, ataupun tidak boleh berfikir ataupun merancang sesuatu dengan elok. Ataupun satu lagi tanda adalah tidak boleh membuat keputusan walaupun keputusan yang kecil. Itu adalah tanda ke-8 kemurungan. Dan tanda yang ke-9 kemurungan ataupun depresi adalah tanda yang paling serius, iaitu pemikiran untuk membunuh diri yang sentiasa berulang dalam minda, ataupun seseorang tu telah pun melakukan perbuatan membunuh diri ataupun merancang untuk membunuh diri. Jadi orang yang mengalami tanda yang ke-9 ini kemungkinan juga akan cuba cederakan diri dia, dan ada juga setengah orang tu melakukan perbuatan cara suicide ataupun sengaja mencederakan diri dia, seperti cuba kelar tangan dia supaya dapat melihat darah dan juga rasa sakit, supaya dia dapat meluahkan emosi dia melalui cara mencederakan diri tersebut. Jadi daripada 9 tanda depresi, kita akan mengenal pasti sama ada seseorang itu mengalami depresi ke tidak jika beliau mengalami sekurang-kurangnya 5 daripada 9 tanda depresi. Jadi bukannya kita kalau dapat 1 atau 2 tanda terus kita label seseorang tu sebagai seorang pesakit depresi, tetapi sekurang-kurangnya 5 daripada 9 tanda tersebut. Dan semakin banyak tanda yang dialami oleh seseorang tu, maka semakin teruk kadar ataupun tahap depresi yang dialami oleh seseorang tersebut. Selain daripada itu, kemerosotan fungsi harian dan fungsi penting dalam kehidupan juga berlaku.
jika seseorang tu mengalami depresi. Ada juga setengah pesakit juga akan mengalami simptom psikotik seperti halusinasi ataupun delusi. Dan biasanya halusinasi atau delusi yang dialami tersebut adalah sejajar dengan mood yang dialami. Contohnya bila seseorang tu rasa murung, biasanya kandungan depresi ataupun halusinasi tersebut adalah mengikut mood murung yang dialami oleh seseorang tersebut. Contohnya seseorang pesakit kemurungan mungkin akan mendengar suara orang memberi arahan kepada beliau untuk membunuh diri ataupun maki hamun beliau dan cakap beliau ni tidak berguna dan sebagainya. Itu adalah contoh kandungan suara halusinasi yang mungkin akan didengar oleh seseorang yang mengalami kemurungan. Walau bagaimanapun, ada juga sebilangan kecil pesakit yang mengalami simptom psikotik apabila beliau menghadapi depresi, tetapi simptom psikotik tersebut adalah tidak sejajar dengan mood murung tersebut. Contohnya mungkin seseorang tu akan rasa bahawa ada orang mempunyai niat jahat terhadap beliau. Itu adalah sesuatu delusi yang tidak sejajar dengan mood beliau, tetapi boleh juga berlaku dalam kalangan sebilangan kecil pesakit yang mengalami depresi. Jadi apabila kita mengalami depresi, adalah dinasihatkan supaya kita mendapat bantuan dan rawatan daripada pakar secepat mungkin. Ini adalah kerana jika kita membiarkan keadaan tersebut untuk berlarutan, maka risiko untuk mood ataupun episod kemurungan tersebut menjadi lebih teruk adalah tinggi. Itu sebabnya saya sarankan jika kita ada keluarga ataupun kawan yang mengalami depresi atau kemurungan, maka lebih elok kalau beliau dapat pergi untuk mendapatkan bantuan pakar dan rawatan secepat mungkin. Rawatannya adalah biasanya ada beberapa kaedah, dan kaedah yang paling kerap digunakan untuk rawatan adalah kaedah ubat-ubatan. Jadi kita mempunyai banyak jenis ubat antidepresi yang boleh digunakan untuk merawat simptom kemurungan. Selain daripada itu, kaedah kedua adalah kaedah psikoterapi, di mana seseorang pesakit itu akan diajar untuk mengatasi ataupun cope dengan simptom kemurungan yang dialami, dan juga menukarkan fikiran yang negatif yang dialami oleh beliau kepada fikiran yang positif dengan panduan daripada pakar psikoterapi yang akan mengajar beliau untuk melakukan psikoterapi ke atas dirinya. Jadi kaedahnya adalah kaedah rawatan ubat-ubatan, itu adalah kaedah pertama. Kaedah kedua adalah kaedah psikoterapi, dan ia sebenarnya dibuktikan lebih berkesan jika kita gabungkan ubat-ubatan dengan psikoterapi untuk merawat seseorang yang mengalami depresi. Jadi itu adalah serba sedikit tentang depresi. Jadi terdapat juga satu kaedah yang kita hanya akan guna untuk merawat pesakit jika mereka gagal untuk respon pada ubat dan juga psikoterapi, iaitu kaedah terapi elektrokonvulsif, di mana seseorang tu akan dipasang wayar di kepala dan juga diberikan ubat bius supaya kita dapat alirkan arus elektrik ke dalam otak seseorang pesakit untuk induksi sawan ke atas beliau. Jadi kaedah rawatan elektrokonvulsif terapi ataupun terapi elektrokonvulsif ni merupakan kaedah yang terakhir digunakan untuk rawatan kemurungan atau depresi jika ubat ataupun psikoterapi gagal untuk mengawal penyakit yang dialami. Jadi
Jadi itu adalah serba sedikitlah yang saya ingin berkongsi dengan para hadirin tentang penyakit kemurungan. Jadi mungkin sekarang ni saya boleh jawab beberapa soalan yang dikemukakan. Okey, jadi soalan pertama, sejauh mana boleh kenal pasti stres atau depresi? Bagaimana nak tahu diri sendiri alami stres atau depresi? Jadi tadi saya pun telah terangkan berkenaan dengan depresi. Jadi depresi ni sebenarnya ada 9 tanda dan kita memerlukan sekurang-kurangnya 5 daripada 9 tanda tersebut untuk kita mengenal pasti bahawa kita ni ada depresi ataupun kemurungan. 9 tanda saya mungkin boleh ulang balik di sini. Tanda pertama, mood yang murung. Tanda kedua, hilang minat atau keseronokan untuk melakukan aktiviti. Tanda ketiga, susah nak tidur ataupun insomnia ataupun terlebih tidur. Tanda keempat, kurang selera makan ataupun bertambah selera makan. Kurang berat badan atau bertambah berat badan. Tanda yang kelima, kurang tenaga ataupun rasa selalu penat. Tanda yang keenam, percakapan, fikiran dan juga bergerakkan kita jadi perlahan ataupun tidak boleh duduk dengan diam, sentiasa ada sesuatu yang mengganggu dan kita jadi restless. Itu adalah yang keenam. Tanda yang ketujuh pula, rasa diri sendiri tidak berguna atau beban kepada keluarga atau asyik menyalahkan diri sendiri. Tanda yang ke-8, kurang tumpuan ataupun konsentrasi untuk melakukan sesuatu ataupun tidak boleh berfikir dengan baik atau tidak boleh membuat keputusan. Dan tanda yang ke-9 adalah cubaan untuk membunuh diri ataupun berfikir untuk membunuh diri atau merancang untuk membunuh diri. Jadi daripada 9 simptom atau tanda tersebut, 5 daripadanya diperlukan untuk kita mengenal pasti seseorang itu mengalami kemurungan. Jika seseorang itu mengalami stres, stres pun ada beberapa tanda. Contohnya jika seseorang itu mengalami stres, dia akan rasa mungkin kurang nak bergaul dengan orang, sakit kepala, pening kepala, mungkin rasa ulu hati tidak sedap, rasa juga ada kesukaran untuk tidur, mungkin akan kurang emosinya, kurang baik untuk nak bercampur dengan orang, ataupun jika untuk pasangan yang dah berkahwin tidak ataupun kehilangan minat untuk bersama dengan pasangan pasangan sendiri. Dan juga bila seseorang tu stres, mungkin akan rasa ada sesuatu seperti sesuatu tersangkut dekat tekak beliau. Okey, jadi ada beberapa tanda stres yang kita boleh kenal pasti, tetapi tanda-tanda stres ni akan hilang jika punca stres tersebut telah pun diselesaikan ataupun telah pun hilang. Boleh saya jawab satu lagi soalan? Okey. Okay, di sini soalannya adalah can I ask question? Okay, sometimes I feel very restless, maybe due to single-handed taking care my old dad and try to maintaining long distance relationship with my partner. I tried to rest a lot to catch some breath, but still very tired. Not sure whether I am really resting and sleep at night or not, because every time I wake up, I still feel very tired no matter how short or how long I rest. Any recommend or suggestions? Okay, so memandangkan soalan dijawab dalam bahasa Inggeris, mungkin saya akan jawab dalam English lah. So, okay, this may actually be a sign of stress. Okay, so when you are feeling too stressful, maybe in terms of taking care of your dad, okay, and you may actually like to seek some help from other family members who can actually help you, you know, to take care of your dad. Okay, so try to share the burden with others rather than taking all the burden yourself. Okay,
And in terms of the long distance relationships, well, yeah, I know it's a little bit tiring, but I mean, you can always use social media and also use your text messages to try to communicate with your girlfriend. Okay, so um, try to take a break, okay, once a while, okay, just go away from this responsibility just for maybe a few days, and go and meet your girlfriend, so that you can spend time with her. So when you try to reduce your burden, when you are stressed on it, just for a while, okay, that may actually helps for you to recuperate, in time, in order for you to be able to uh, take over the responsibility again, okay, once you are ready for it and the stress level have reduced. Okay, so next, I go on to the next question. Okay, saya akan pergi ke soalan yang seterusnya. Adakah panic attack tergolong stres? Okay, panic attack sebenarnya tidak menunjukkan bahawa seseorang tu ada penyakit keresahan ataupun anxiety disorder. Okay, panic attack tu adalah satu simptom sebenarnya, dan ya, jika seseorang tu mengalami stres yang tidak dapat ditangani dengan betul, maka memang ada risiko untuk seseorang tu mengalami panic attack. Okay, jadi apakah tanda-tanda panic attack? Okay, mungkin saya boleh nyatakan sedikit tanda-tanda. Okay, contoh tandanya adalah seperti seseorang tu akan rasa panik dan rasa seperti sangat risau tentang sesuatu yang tidak boleh dinyatakan apa tu. Okay, dan seseorang mungkin akan mengalami jantung berdebar dengan kuat, sesak nafas sedikit, rasa tangan atau kaki bergetar sedikit, peluh seram sejuk, ulu hati rasa tidak sedap, rasa loya atau nak muntah, okay, pening kepala ataupun sakit kepala, dan juga mungkin seseorang rasa seakan-akan terapung dalam air, ataupun persekitaran jadi tidak familiar ataupun tidak sama seperti biasa. So itu adalah beberapa tanda-tanda panic attack ataupun serangan panik. Jadi jika seseorang itu mengalami 4 daripada kesemua simptom yang saya sebut tadi, maka kita boleh katakan seseorang itu tengah mengalami panic attack ataupun serangan panik. Okey, jadi saya pergi ke soalan yang seterusnya. Okey, mungkin rehat sekejap, minum sikit air. Okey. Adakah budak kecil pun boleh mengalami stres dan depresi? Ya, sebenarnya semua golongan umur tak boleh mengalami stres dan depresi. Dan jika budak mengalami stres ataupun depresi, cara presentation ataupun cara dia menandakan bahawa dia mengalami stres atau depresi adalah berbeza jika berbanding dengan orang dewasa. Jadi budak kecil biasanya dia tidak akan komplain bahawa dia ni rasa murung ataupun rasa sedih, tetapi dia akan cepat marah. Okay, dia akan jadi cepat sensitif. Itu adalah tanda kemurungan budak kecil. Selain daripada tanda tersebut, tanda-tanda yang lain tu lebih kurang sama macam tanda kemurungan ataupun depresi yang dialami oleh orang dewasa. Jadi stres, jika seorang budak tu stres, kemungkinan dia akan dia akan senyap sikit ataupun kurang suka untuk bermain, ataupun jika stres tu bertambah dan tidak dapat ditangani dengan betul, maka ada juga setengah budak tu akan kencing waktu malam. Okay, jadi jika kita mempunyai anak kecil kita, okay, yang stres dekat sekolah, stres yang terlampau, mungkin akan kencing, melepaskan buang air kecil semasa tidur ke dalam ke atas katil. Okay, jadi jika ada kelakuan ataupun peristiwa tersebut, maka kita kena peka bahawa mungkin budak tersebut mengalami stres. Okey, jadi saya pergi ke soalan yang seterusnya.
panic attacks ada ubat ke tidak? Panic attack ni, okey, jadi kita sebenarnya ada ubat ubat um, untuk kita kawal sikitlah panic attack ni, tetapi ubat untuk panic attack ni tidak boleh dimakan secara regular. Sebab kalau kita ambil ubat panic attack ni secara regular, dia boleh menjadi ketagih sebab kita menggunakan ubat penenang untuk merawat panic attacks. Jadi sebenarnya cara yang paling berkesan untuk menangani panic attacks adalah dengan melakukan teknik relax, okay, teknik relaxation ataupun teknik bersantai seperti teknik pernafasan. Bila kita fokus dekat pernafasan kita melalui perut dan kita mengirakan pernafasan kita semasa kita tarik dan hembus nafas, maka itu dapat mengkurangkan emosi risau ataupun panic attacks yang dialami. Okay. So saya pergi ke soalan yang seterusnya. When I'm in depressed mood, okay, I always talk to myself and try to overcome it. Okay, do you think it is good? Okay. Should I see doctor for better? Sorry. Should I see doctor for better consult? Yes. Okay, there's someone actually asking the question. Okay. Saya guna bahasa Inggeris sekejap lah. Jadi sebab soalan dalam bahasa Inggeris. Okay. Doctor, should I see? Should I see doctor for better consult? Okay, so when I'm depressed, I always talk to myself and try to overcome it. Okay, doctor, do you think it is good or should I see doctor for better consult? Thank you. So I think, yeah, talking to yourself actually can motivate yourself. You see, sometimes we rather prefer to talk to ourselves in order to give us more confidence and motivation, and also for us to express our emotion. But well, if it's too overwhelming, sometimes it may not work by just talking to yourself. So if you feel that you are your functioning, your daily functioning is deteriorating, is getting worse, then it's best for you to actually consult a psychiatrist. Okay, because you may have already been in depression and you may need to be treated. So it's best that you consult a psychiatrist in order to screen whether you are having depression or not. Okay, so let's kita pergi ke soalan yang seterusnya. Okay, apakah cara untuk hilangkan stres? Perlukah kita mencari suatu minat yang baru? Hilangkan stres. Okay, jadi stres ni, okay, sebenarnya ada dua emosi ataupun perasaan umum yang berkait rapat dengan stres, okay, iaitu perasaan marah dan perasaan takut. Okay, jadi jika seseorang tu tengah stres, okay, seseorang tu tengah stres dan sudah jadi geram, orang kata bila dia membuat sesuatu kerja di tengah stres dia jadi geram, dia jadi marah. Jadi lebih elok kalau kita berhenti membuat kerja tu sebentar waktu, kita keluar ke tempat yang boleh menenangkan fikiran kita, mungkin dekat taman-taman yang dekat dengan office ke, ataupun di bawah office yang ada pokok bunga yang nampak macam boleh mententeramkan hati. Jadi pergi ke tempat tersebut supaya kita boleh cuba tengok pokok-pokok dan persekitaran dan cuba tenangkan fikiran kita. Jika kita dah rasa perasaan geram kita tu ataupun marah tu dah berkurangan, maka kita boleh kembali ke tempat kerja untuk continue atau teruskan kerja kita. Jadi untuk seorang yang telah stres, yang tengah stres disebabkan oleh kerja ke, disebabkan oleh sesuatu ke, cuba apabila kita balik rumah tu, kita jangan bawa kerja tu balik rumah dah. Okay, jadi kita cuba balik rumah dan bermain dengan anak ke ataupun dengan isteri, bergurau senda dengan isteri. Okey, cuba melakukan aktiviti dengan keluarga apabila balik rumah dan jangan fikir pasal kerja. Jika dah terlampau stres sangat, jadi eloklah kalau kita ambil beberapa hari rehat, cuti rehat untuk kita melancong ke tempat lain ke. Dalam Malaysia kita masih boleh melancong lagi walaupun COVID. Okey. Jadi kalau ada masa tu yang diperlukan untuk kita overcome stres kita, jadi
kita ambil lah beberapa hari cuti untuk kita pergi bercuti bersama dengan keluarga. Jadi itulah beberapa cara ringkas lah untuk kita menangani stres. Dan ada juga teknik teknik coping dengan stres ataupun teknik relaxation yang berkesan untuk menangani stres. Tetapi jika saya nak terangkan teknik-teknik tersebut, itu memerlukan sekurang-kurangnya 1 hingga 2 jam lah untuk ceramah. Jadi itulah beberapa langkah ringkas lah yang saya boleh berkongsi dengan anda di sinilah. Okay, jadi saya pergi ke soalan yang seterusnya. Bila saya stres, saya selalu sakit kepala yang sangat. Adakah ini membahayakan kesihatan? Okey, jadi stres ni, sebenarnya stres yang menyebabkan sakit kepala ni itu cuma adalah salah satu tanda stres. Okey, tetapi stres yang berpanjangan, yang kronik, itu sebenarnya membahayakan sebab apa? Dia meningkatkan risiko kita untuk mendapat penyakit seperti sakit jantung, stroke, darah tinggi, kencing manis. Jadi jika dah mengalami stres yang kronik ni, dan tidak dapat dikawal dengan betul, maka lebih eloklah kita dapatkan bantuan lah. Sama ada nak pergi ke kaunselor atau pergi ke pakar psikologi klinikal ataupun pakar psikiatri untuk mendapatkan sedikit bimbingan lah macam mana nak menangani stres dengan betul ya. Jadi kalau dah sakit kepala, kalau stres tu memang kronik dan tidak dapat ditangani dengan betul, maka kita perlu mendapatkan bantuan. Okey. Jadi saya teruskan dengan soalan. Okey. Bagaimana untuk membantu anak-anak yang mungkin mengalami stres? Mungkin punca mereka stres adalah dari ibu bapa ataupun kita sendiri. Saya rasa untuk budak-budak ni, kadang-kadang ni bila kita berdepan dengan budak, jadi dengan kita menyoal budak-budak ni memang susah sikit. Jadi ada yang tidak akan beritahu pun apa yang buat mereka stres ataupun sama ada mereka stres atau tidak. Jadi salah satu cara yang baik untuk kita mengizinkan anak-anak untuk kita anak-anak kita untuk meluahkan perasaan adalah melalui lukisan. Mungkin kita boleh minta anak-anak kita untuk melukis. Apa gambar-gambar yang disuka, lukisan yang disuka, dan cuba mewarnakan lukisan tersebut dan cuba daripada lukisan tersebut suruh mereka cerita pasal apa yang buat mereka ni stres. Sama ada puncanya daripada ibu bapa ataupun daripada sekolah. Jadi biasanya budak-budak stres ni puncanya sama ada dari rumah ataupun dari sekolah sahajalah biasanya. Ataupun dari kawan-kawan. Jadi mungkin melukis tu adalah salah satu cara untuk membolehkan anak-anak kita meluahkan perasaan. Next question. How to help to comfort a friend who has a low moody for quite some time already. So just now I actually have discussed the symptoms of depression. So if you listen carefully just now and if you're able to catch the symptoms that I told you regarding depression, so maybe you can try to screen your friend. If you think that your friend have fulfilled at least 5 out of the 9 symptoms, then it is advisable to talk nicely to your friend. So when someone is depressed, they may not actually realize that they have depression. So they may not even want to accept that they have depression. So that actually make our job difficult to try to persuade them to see a psychiatrist or get help. So the best thing, of course, is if we are a good friend to that person, we may want to try to persuade them maybe more than once, maybe a few times. So try to persuade them, in a quiet place without any distraction, so that we can talk to them heart to heart. So that we can talk to them nicely, in a soft way, and try to inform them that, well, they actually look a little bit different compared to before, and then you can pinpoint what are the differences you can notice in your friend, and try to relate those differences that you notice in your friend to the depressive symptoms that I presented just now,
So you may actually tell them that, well, you have gone through a live talk, on depression, and you may have some information regarding depression, and you notice that, some of the changes that they have right now is actually, quite parallel to the depressive symptoms that you read, okay? So you can then explain to them, that depression is a very common disorder, okay, that a lot of people actually are getting it now. And it is one of the source of the depression is actually due to the biochemical imbalance in the brain, okay, and also some slight structural changes in the brain in a depressed person because of the effect of the stress that is not managed well, okay. So by explaining to them, that depression may be due to some, biochemical changes, and showing them that they may have some depressive symptoms, and then try to persuade that we are here to always help them and to fight, whatever problems that they have together. So in this way, you may actually become a good ally to your friend, and it's easier for you to persuade your friend to get help or to consult a psychiatrist. Okay, if you are unable to persuade your friend by yourself, okay, then you may actually try to liaise with the people that your friend is close to, or maybe to the relatives or the family of your friend, in order to try to persuade them to see a psychiatrist. Okay, but the best thing is that try to be soft to them, try to have heart talk before you persuade them to see a psychiatrist. Okay, and do not when you talk to them, do not say that they are weak, they are depressed, they are abnormal, things like that, because these are sensitive words, that may actually disturb the patient. Okay, so any more questions? So nampak macam dah. Okay, mungkin ada. Ya. Jadi saya rasa ada satu soalan lagi. Saya baca, doktor macam mana nak handle dari overthinking. So overthinking tu pun sama, okay. Kalau seseorang tu overthinking, biasalah sebab orang ada setiap manusia ada perangai yang berbeza kan. Ada orang suka overthink, okay. So untuk avoid overthinking tu mungkin kita boleh try to buat sesuatu aktiviti lah untuk divertkan fikiran tersebut, okay. Mungkin kita boleh exercise, okay. Kita pilih suatu exercise ataupun sukan yang kita suka untuk kita melakukannya supaya kita boleh divertkan fikiran kita. Dan juga mungkin kita boleh juga cuba membuat aktiviti yang kita suka, seperti contohlah ada orang kalau dia suka memasak, dia dapatkan resepi baru daripada YouTube ke, dia gunakan resepi tersebut untuk memasak, okay. Jadi bila kita engage pada sesuatu aktiviti yang kita suka, maka kita dapat divertkan fikiran kita daripada overthinking lah. Jadi itu adalah beberapa cara atau kaedah untuk kita divertkan overthinking kita ni. Jadi yang penting adalah kita jangan duduk diam sahaja. Jika kita duduk diam dan termenung sahaja, maka overthinking tu akan jadi semakin teruk sebab kita akan layan overthinking tersebut. Okay, itu kita perlu elakkan. Dan kena penuhkan masa dengan aktiviti yang kita suka. Okay. Jadi saya rasa setakat itu sahajalah soalan yang saya terima. Jadi saya ingin sekali lagi lah memperkenalkan sedikit tentang saya. Jadi saya sebenarnya mengenalikan klinik psikiatri di Hospital Pantai Sungai Petani ini setiap hari Ahad waktu pagi dan petang, dan juga setiap Khamis setiap Ahad pagi, okey, daripada 9 pagi hingga 1 tengah hari, dan juga setiap Khamis dari 6 petang hingga 10 malam. Jadi jika ada seseorang ingin mendapatkan nasihat ataupun ingin consult, okey, bolehlah datang pada waktu-waktu tersebut lah. Jadi kalau tidak mahu datang semasa office hour, boleh datang hari Khamis waktu malam lah, daripada 6 hingga 10 petang, okey, untuk mendapatkan konsultasi. Jadi bidang saya sebenarnya saya fokus dekat
lebih kepada macam bidang ketagihan dada, bidang berkenaan dengan penyakit depresi atau kemurungan dan juga penyakit keresahan. Tetapi saya boleh merawat semua jenis penyakit mental atau penyakit psikiatri lah, termasuk juga gangguan psikiatri kanak-kanak lah, seperti ADHD, autism. Jadi semua termasuk dalam lingkungan penyakit yang saya boleh rawat. Jadi tidak kira lah sama ada anda mengalami apa-apa gangguan dari segi simptom psikotik ke, ataupun kemurungan ke, atau bipolar ke, ataupun masalah dengan budak, masalah psikiatri budak, boleh je datang untuk mendapatkan konsultasi lah. Okey, jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua orang yang dapat hadir pada hari ini untuk mendengar talk saya. Jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.